بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وشفيع المذنبين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد مسلمين المسلمات أجمعوا Para pelajar, para pencinta ilmu sekalian, alhamdulillah pada hari ini 4 Rabiul Awal 45 20 September 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab nama dia Simarul Jannah. Simarul Jannah. Samuan kita di muka surat 38 Qala al-musannifu rahimahullah wa alayka bitahsini mu'taqadika wa islahihi wa taqwimihi ala min hajil firqatin najih tengok kita dia kata dan di atasmu maknanya menjadi kewajipan ke atas kamu wahai para salik salik ni mana orang yang nak nak berjalan menuju Allah dengan mengelokkan mu'taqad i'tiqad apa dia i'tiqad? Pegangan hati kita. I'tiqad maknanya kepercayaan kita. Kepercayaan kita, pegangan hati kita itu dia panggil i'tiqad. Dan membaik akan dia. Ha, dia tak ada mi dua kali. Bahasa, Bahasa Melayu petani. Membaik, membaik. Membaik, kena baca ikut Malaysia. Kalau tidak kepeningan kita. Dan membaik akan dia dan membetulkan dia atas jalan bagi al-firqah tulis ku arab al-firqah an-najiyah Al apa makna firqah najiyah puak yang selamat siapa dia puak selamat wahyal ma'rufatu dan iaitu yang diketahui daripada antara segala puak Islamiah mana dalam kumpulan Islam ni orang yang selamat nama dia ahlus sunnah Wal Jamaah. Ha, kita ni semua pengikut apa ni Al Sunnah Wal Jamaah. Apa makna Al Sunnah? Ah, ha, tengok definisi Al Sunnah. Mereka itu Al Sunnah itu siapa Yang berpegang mereka itu dengan barang yang ada atasnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kok Nabi ajar? Kalau kita ikut maka kita nama dia Ahlus Sunnah eh? Al-Jamaah tu apa? Al-Jamaah tu makna kumpulan Islam Siapa dia? Dan segala sahabatnya Iaitulah ajaran yang disambung oleh para sahabat radhiyallahu anhum wa ardahum nah, Maka nama dia Ahlus Sunnah wal-Jamaah Al-Jamaah di sini dengan makna Jamaatul Muslimin Dari kalangan sahabat kamu yang disambung oleh tabi'in kamu yang disambung sambung sambung sampai kepada hari kiamat itu dia panggil ahlus sunnah wal jamaah jadi kalau ada orang mengaku ahlus sunnah tapi amalnya dia tak ikut sunnah kita kata lah itu hanya mengaku tapi tidak betul yang kita naknya kita mengaku kita berpegang baru betul wa anta idza nazarta bi mustaqim Tuan Syekh kata, dan apabila tilik engkau dengan faham yang betul atas hati yang sejahtera, apa dia makna hati sejahtera ni? Hati yang sejahtera pada nusus kitab. Hati yang sejahtera ni, hati yang tidak dipesongkan oleh tulis oleh kumpulan-kumpulan yang sesat seperti Jahmiyah. Ha, kamu sudah belajar eh? dalam kitab Tuhfatul Raghibin. Jahmiyah ni Siapa dia pengasah dia? Nama dia Jaham bin Safwan. Inilah penegak ajaran sesat dalam dunia ni. Jaham bin Safwan, kumpulan dia nama Jahmiyah. Dialah yang memesungkan pegangan daripada sunnah sampai ke hari kiamat. Jadi orang yang selamat daripada godaan Jahmiyah, dia tengok kepada nas kitab Al-Quran dan sunnah dengan kepahaman yang betul maka dia akan betul lah akidah dia yang mengandungi bagi ulumul iman apa makna ulumul iman ilmu ilmu tentang keimanan kepada Allah azza wa jalla dan jalan bagi salafus salih tulis ke arab salafus salih maknanya golongan salaf yang salih siapa dia sahabat tabiin ulama-ulama yang kibar yang besar seperti imam-imam yang empat imam-imam hadis Imam Bukhari, Imam Muslim contohnya Itu dia panggil Salafus Salih Dari kalangan sahabat Itu generasi pertama Salafus Salih Kemudian Tabi'in Generasi yang kedua Kemudian diikuti oleh anak-anak murid mereka Daripada imam-imam yang besar Nasaya mengetahui engkau Dan tahkik engkau Tahkik maknanya kita betul-betul memahami Bahawa yang sebenar itu yang sebenar itu ialah semua puak yang berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu asalnya kemudian mari kumpulan yang kemudian maka terkenal dengan nama kumpulan puak Ash'ariyah apa dia Ash'ariyah ni tanda ni pelajar Ash'ariyah ni mari mana baru kita kena tahu sejarah Ash'ari al-Ash'ariyah Iaitulah ambil daripada nisbah kepada Abdul Hasan Al Ash'ari. Tulis nama dia. Dok mai Abu Hasan Ash'ari jak muda pak tua. Abu Hasan Ash'ari ni nama dia Ali bin Ismail bin Ishaq Al Ash'ari tu nisbah kepada tok nenek dia Abu Abu Musa Al Ash'ari seorang sahabat dia lahir pada tahun 260 260 atau 270. Ha, jadi masa tu tak ada kak kenal eh. Ya? Jadi orang tanya aksan dan dia mati pada tahun 324 Hijri. Tu Dia mati bila? 324 Hijri. Berapa umur dia? Lahir pada 260 atau 270 meninggal pada 324 hijri itu Abu Abdul Hasan Al-Asy'ari maknanya mutaakhir Abu Hasan ni kurun yang keempat dah dan mengatur ia akan qawaid akidah Ahlul Haq dan menghuraikan ia akan segala dalilnya Iaitulah dalil akidah yang berhimpun atasnya oleh sahabat dan mereka yang kemudian daripada mereka itu yang dipilih daripada tabi'in dan iaitu ahlul aqidah al-haq daripada ahli bagi tiap zaman dan makan dan tempat ha, maka itu dia panggil aqidah uh, al-asy'ari sekarang ni orang panggil aqidah asyairah as tanda belajar asy'ari abul hasan asy'ari ini dia melalui tiga peringkat dia mula-mula dia ikut pak dia al-jubai dia ikut mu'tazilah berapa tahu duduk mengaji mu'tazilah Kemudian dia berpindah kepada Kulabiyah. Mazhab dia. Kemudian yang terakhir sekali dia tulis kitab, tanda kitab ni penting nama-nama kitab ni. Nama kitab dia kitab Abdul Hasan Sa'ari ni beberapa buah kitab yang sangat yang penting untuk kita belajar di antaranya Maqalat Islamiyin, Maqalat Al-Islamiyin, Waqtilafil Musallin, Al-Ibanah an Usulid Diyanah, risalah tu ilal semua risalah risalah ini menunjukkan bahawa akidah Imam Abdul Hasan Ashari rahimahullah taala yaitu akidah alul hadis akidah alul hadis mana kalau kita kata kita ikut Abu Hasan Ashari kita ikut yang ni yang kita kita yang ada di tangan kita ni nah, yaitu lah kita al ibana kita makalah Islamin kita risalah tu ilal ahli itu kitab yang di yang disusun oleh Imam Abdul Hasan Al-Ash'ari rahimahullah taala waradiyan. Kemudian uh, yang itu akidah perhimpunan ahli tasawuf seperti barang yang dihaya akan demikian itu oleh Abdul Qasim Al Qushairi dalam risalahnya. Nah, Abu Al Qushairi ada satu risalah fi awali risalatihi di awal risalah dia. Risalah dia tu mananya surat yang dia tulis. Wahya Bihamdillah aqidatuna wa aqidatu ikhwaina min as-sadaatil ma'rufin al-Husayniyin al-ma'rufin bi ali Abi Alawi wa aqidatu aslafina min ladun Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila yaumin hadza Artinya dengan kepujian Allah akidah kami dan akidah saudara-saudara kami dari penghulu-penghulu yang terkenal sekalian yang terbangsa pada Sayyidina Husain yang terkena dari Al Alawi dan akidah segala ulama dahulu-dahulu daripada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga kepada hari kami ini. Nah, itu dia panggil itu akidah penulis kitab ni. Penulis kitab ni dia panggil Al Alawi ni apa-apa Alawiyin. Dan adalah Imam Al-Muhajir. Ha nah, Imam Al-Muhajir. dia Imam Al-Muhajir imam yang berhijrah dipanggil muhajir nenek bagi segala penghulu tulis nenek nunu yo tu baca nenek mana datuk nenek. nenek ni perempuan kita orang Malaysia orang Mali tak kata nenek kita kata datuk tulis ubah sikit datuk bagi segala penghulu-penghulu yang tersebut itu sayyidi syekh Ahmad bin Isa bin Muhammad bin Ali ibnu Imam Jaafar As-Sadiq radhiyallahu taala anhum tatkala melihat ia akan zuhur bidah apa nama zuhur telah terserlah perkara-perkara bid'ah dalam agama ini yang dibuat oleh di masyarakat dia di tempat dia duduk tu di Iraq ha, jadi di Iraq ni banyak bid'ah bid'ah macam-macam satu di antara bid'ahnya puak syiah tulis apa bida'ah bid'ah syiah yang mengagung memuja-muja anak cucu Nabi seperti Imam Ja'afar As-Sadiq tu oh bagi dia agak Imam dua belah. Imam dua belah bagi Imam Syiah. Yang dikira sebagai imam yang maksum. Yang tidak berdosa. tarah dia. Dan di negeri Arab ni banyak lagi. Mazhab-mazhab firak yang bertentangan seperti Mu'tazilah ada. Jabariyah ada. Al Berapa tadi nama? Jahmiyah ada. Banyak firak. Maka dia berpindah daripadanya dan sentiasa beri manfaat Allah Ta'ala dengan dia berpindah-pindah ia pada bumi. Hingga datang ke bumi Hadramaut maka bermukim ia padanya hingga waktu ia hingga wafat ia padanya dan memberi berkat Allah Taala pada anak cucunya hingga masyhur daripadanya oleh jamaah yang banyak dengan ulum dan ibadat dan wilayah dan makrifah dan tidak kena tangan bagi saat-saat daripada ahli itu nabi daripada yang terbangsa kepada bidah ah, dan mengikut ahwa yang menyesatkan dengan berkat niat bagi imam ini imam yang dipercayai dan larinya dengan agamanya daripada segala fitnah maka Allah Taala lah membalas akan dia akan afdhal balasan dan mengangkat ia akan darjatnya serta bapak-bapaknya yang mulia-mulia pada ala al aliyin dan menghubungkan kita sekalian dengan mereka untuk pada kebajikan dan afiah yang tidak uh, mubaddilin maknanya tidak menukar dan tidak maftuni tidak terpedaya bahawasanya ar-rahmanirrahim Allah Taala yang maha kasihan Panjang cerita sini ni nak oyak apa? Ini nak oyaknya penulis kita asal. Penulis kita asalnya orang Yaman. Tok dia asal duduk di Iraq. Tapi oleh kerana Iraq ni banyak benda-benda yang bidu akhurafat dia pergi ke Yaman. Jadi ke Yaman ni biasanya dia orang ni mazhab Syafi'i dalam fiqh. Dan uh, hidup dalam suasana yang begitu baik sehinggalah mari fitnah juga di situ dia panggil fitnah suka gitu ke kubur-kubur dia dah apa, apa ni macam-macam majlis di kubur. Kita mengatakan itu di antara fitnah yang kita perlu berhati-hati dengan ajaran-ajaran yang lebih sangat kepada kubur-kubur ni. Kita dikubur, kubur, sunnah dikubur kubur. Tapi bukan digosok, gosok, pergi pista dikubur pista di kubur. Jadi hati-hati kita. Baik. Yang pentingnya dia nak cerita kumpulan dia ni berpegang dengan akidah Ahlus Sunnah. Tapi Ahlus Sunnah mengikut Ash'ari. Asyari peringkat yang kedua tadi. Dan bermula Maturidiyah. Ah, ha, tulis apa dia Maturidi ni? Maturidi ni gelarannya dia Abu Mansur. Tulis nama dia Abu Mansur Muhammad bin Mahmud Al-Maturidi As-Samarqandi. Samarqandi ni, negara Uzbekistan. Tulis negara Uzbekistan. Dia lahir tidak dapat dikesan tarikh berapa Tapi dia mati pada tahun 333 nah, Dia mati pada tahun 333 Hijri Abu Hassan Asyari mati tahun berapa tadi? 324 Kena tulis lah 324 Maturidi 333 Baiklah Itu pecahan kamu kena tulis Pecahan dalam negara Islam ni Dalam dunia Islam ni Tiga kumpulan pecahan dalam sudut akidah Satu dia panggil kumpulan Asyairah Yang menesebahkan diri mereka kepada Abul Hasan Asyari Kumpulan yang kedua Maturidi Nisbah kepada Abu Mansur Muhammad bin Mahmud Al-Maturidi As-Samarkandi Asal daripada Uzbekistan. Kemudian kumpulan yang ketiga dia panggil tulis. Kumpulan yang ketiga kumpulan ahlul hadis. Ahlul hadis ni lah yang berpegang dia panggil dengan apa tu ataupun dia kenal dengan nama akidah salaf. Akidah salaf ahlul hadis. Inilah yang dipegang oleh imam-imam besar daripada kalangan ulama-ulama hadis. Seperti imam Bukhari, imam Syafi'i, imam Malik, uh, imam Ahmad bin Hanbal. Semua imam-imam ni jelas akidah dia berpegang berpandukan kepada sunnah dan tidak masuk campur dengan ilmu kalam dan lain-lain kita -lain. kata Alhamdulillah mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita dapat berpegang dengan akidah yang dipegang oleh ulama salafus salih kerana itulah jalan yang selamat dan tidak menjadi masalah untuk kita belajar akidah-akidah lain sebagai satu perbandingan untuk kita nak tengok mana yang lebih kuat dari sudut dalilnya, dari sudut penghayatannya dan juga dari sudut lebih dekat kepada apa yang dipegang oleh para golongan salaf dari kalangan sahabat, tabi'in dan imam-imam yang besar. jadi jangan sempit dalam masalah ini. Jadi Alhamdulillah untuk pelajar mungkin dia tanya, kita apa? kita sudah belajar kitab Faridah. Faridah tu tahu Faridah? Bukan nama orang. Lama kita tanya makcik Faridah pula. Nama kita Faridah contohnya. Ini ini Asyairah. Kita Aqidatun Najin. Itu Asyairah. Kita belajar kita perisai bagi sekalian mukallaf. Apa tajib penuh kita dia? Perisai bagi sekalian mukallaf pada ha, menyatakan akidah salah. Ini, apa ni? akidah alul hadis. Jadi kita belajar, kita pegang apa yang kita rasa lebih tenang. Tidak ada kecelaruan bila tidak masuknya perbahasan-perbahasan kalam yang terlalu banyak akhir sekali dia takluk sangat-sangat takluk sana takluk sini akhirnya kita pun tak jumpa lagi maka kita mengatakan itulah pegangan yang kita ada insyaAllah jadi Alhamdulillah dalam dunia Islam ni ada tiga-tiga jadi tak boleh kita nak nafikan satu kita kata ada tiga jadi kita pilihlah pegangan kita yang terbaik Baik kita pergi kepada wayambari likulli mu'minin dan sayugia bagi tiada orang mukmin bahawa mengelokkan i'tiqadnya kepercayaannya dengan memelihara akan satu akidah memelihara akidah min aqaidil a'immah daripada akidah-akidah yang dipegang oleh imam-imam yang besar imam besar dalam dunia ni siapa? tanda sahabat nabi kita tengok ada ada sahabat berpegang macam ni tak ada kita pergi hak sahabat Kemudian disambung oleh ulama tabi'in. Siapa dia? Hasan Basri contoh ulama tabi'in. Kemudian disambung oleh imam-imam yang empat. Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Itu dia panggil A'imah. Siapa lagi? Tulis. Imam-imam Ahlul Hadis. Kita pergi cari akidah Imam Syafi'i apa dia? Akidah Imam Ahmad bin Hanbal. abak ah, tak masuk dah tadi. Akidah Imam Ahmad. Itu dia panggil akidah A'imah yang besar-besar. Kemudian kita belajar pula akidah aimah yang kemudian-kemudian kemudian untuk memperluaskan perbincangan yang diijmakkan atas kebenar kebesaran mereka itu dan kejak mereka itu pada ilmunya pada ilmunya dan tiada aku sangka akan orang yang menutup akademik itu membetuli akan satu akidah yang jamiah dan yang nyata dan yang terang yang jauh daripada syubhat yang sejahtera daripada asyik yang memberi waham maknanya yang memberi membawa keraguan atau kecelaruan uh, seumpama akidah Imam Al-Ghazali Imam Al ghazali Imam Ahlul Kalam boleh itu, itu Imam Al ghazali Imam Ahlul Kalam yang lebih dulu Al Ghazali mati tahun 505 Imam Al Ghazali mati bila? tahun 505 jadi kita ambil yang lebih besar lagi Imam Syafi'i lebih dahulu Imam-imam yang besar dalam dalam akidah mazhab Syafi'i sendiri banyak lagi imam-imam yang lain yang terawal Imam Ghazali yang telah mendatang ia akan dia pada pasal yang pertama pada kitab Qawaidul Aqaid daripada kitab Ihya Ulumuddin maka atas engkau dengan dia membelajarlah kitab ini Maka jika ingin kau perlebih lebih lagi Kalau nak panjang belajar kita ni Jadi kita kata Alhamdulillah para pelajar Setakat yang kita belajar Akidah sekalian mukal apa ni Perisai mukalah tu Cukup untuk kita belajar akidah Kalau di dalam-dalam lagi Dia akan masuk Perbincangan yang terlalu panjang Akhir sekali kita pun tak faham Susah Dia panggil susah nak faham Orang-orang zaman sahabat baru-baru badui dia, tak mengaji pun falsafah dia boleh faham je dengan Quran dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kenapa kita mau susah maka tili olehmu pada risalah ad kursiah. yang mendatang ia akan dia pada pasal yang ketiga daripada kitab itu kita ahya lah tu dan jangan ah tengok tuan syekh kata apa dan jangan engkau berdalam-dalam pada ilmu kalam tak usah duduk sibuk-sibuk sangat duk belajar ilmu kalam ni Belajar sikit-sikit untuk nak patahkan hujung musuh Memang kita kena belajar Tapi kalau kita nak belajar ilmu kalam Nak jadikan sebagai tapak akidah Tak Dan jangan engkau membanyakkan Daripada masuk bicara padanya Cara ilmu kalam Banyak-banyak, ta'luk sana ta'luk ta sini Kerana semata-mata Menuntut tahkik pada makrifah Maka bahwasanya engkau Tiada engkau dapat dengan ini Yang dituntut daripada ilmu ini kali itu mananya kalau kita nak belajar ilmu ni cukup dah kita belajar yang asas-asas akidah itu sudah memadai. Kita kata alhamdulillah. Dan tetapi jika menghendaki engkau akan tahqiq pada makrifah maka atas engkau dengan menjalani akan jalannya itu kalau betul-betul nak kenal Tuhan kita kena utamakan yang lain. Apa dia? Tengok ni. Iaitulah mengutamakan di atas takwa sifat takut kepada Allah Taala yang zahir yang batin. Tulis. Pelajar-pelajar tulis tepi tajuk dia cara nak mantapkan akidah untuk mengenali Allah Azza wa Jalla iaitu dengan kita bertakwa kepada Allah. Zahir kitanya, batin kita. Dua. Tulis nombor dua dan tadabur akan ayat-ayat Allah. Mana kita ambil gali Quran, kita kaji Quran, itu yang akan kuat akidah. Tiga dan akhbar-akhbar mana hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat dan menilik pada malaku tus sama samawati wal ardi kita tengok pula kita kaji makhluk-makhluk Allah taala langitnya cakrawalanya bominya, segala geologinya segala yang ada dalam bumi-bumi ni kita kaji semua kita kaji lauk lautannya dengan isi batu karangnya dengan ikannya dengan segala mak nikahnya, dengan kosat mengambil aktibar pengajaran itulah yang akan menguatkan akidah kita kalau duk main tenggelam dalam ilmu kalam tidak kuat akidah untuk nak berdebat memang kita kena falsafah ilmu kalam kita belajar tapi untuk kita nak mantap akidah ni cara dia cara dia nya apa dia tau takwa yang tinggi tadabbur ayat-ayat Allah mengkaji sunnah Nabi SAW dan tilik kepada makhluk-makhluk yang ada di harapan kita ini jalan untuk memantapkan akidah berapa perkara saja? empat empat ke lima empat perkara yang kelima tulis nombor lima dan membersihkan akhlak nafsu nafsu kita kena bersih daripada sifat-sifat yang kotor dan melembut akan dia dengan elok riyadah. mana riadah ni latihan diri untuk mengabdikan diri kepada Allah bukan riadah main bola ni awal riadah maknanya latih jiwa nafsu kita ni berasa ganas sangat kita puasa ha, nampak dia nak melilau sana sini kita etikah pula kita keluar dalam masjid lawan nampak dia suka tidur kita bangun tahajud ada berani hei berani maya subuh pun berambak dan mencerahkan cermin hati dengan mengekali zikir. Berapa dah ni? 6. Na bukan. 7 dah ni. Yang keenam melembutkan dia. Yang ketujuh mengekali mencerahkan hati dengan mengekali zikir. Yang kelapan dan berfikir. Yang kelima, yang kesembilan dan berpaling daripada barang yang mengga, meng apa ni? menggendalakan daripada tajaru mana semua gangguan-gangguan yang menyebabkan hati kita tak boleh nak khusyuk pada Allah Ta'ala kita hapuskan dia maka inilah jalan mendapatkan jika engkau berjalan akan dia nasaya memandang engkau insya Allah Ta'ala matlub dan mendapat engkau dengan pekerjaan yang dikandaki mana kalau kita ambil lapan jalan tadi insya Allah kita akan kenal Allah kita akan takut pada Allah Ta'ala kita akan dapat ma'rifah kita akan dapat mahabbatullah cinta dan sayang kepada Allah azza wajalla yang ni kadok mai qila wa qala orang tu kata gini orang ni kata gini tak akan sudah sampai bila-bila baik dan bermula ahli sufi ah, ahli sufi ni ahli tasawuf yang murni yang betul-betul nak nak gilak bodi, nak gilak hati Sesungguhnya mujahadah mereka itu Mujahadah ini makna lawan Akan nafsu mereka Dan mughal, mughal, mubalagah Makna bersungguh-sungguh Dalam riadah melatih diri Untuk mengekang nafsu Dan memutuskan mereka itu akan dia Daripada adat kebiasaannya Dan daripada perkara Yang di apa ni Memutuskan Daripada perkara yang tidak baik wa ma'lufatiha perkara yang menjadi kebiasaan Tulis itu perkara yang dijinak yang dijinaki ha, dia kena baca ko arab baru dia apa sebab dia tulis ko perkara yang dijinaki maknanya yang terah menjadi kebiasaan dalam dalam hidup dia kerana mengetahui mereka itu dengan terhenti dapat kamal makrifah mana kalau kita tinggal semua kehendak nafsu kita akan dapat kesempurnaan makrifah atas demikian itu dan kamal makrifah nak no, sempurna makrifah mengenali Allah terhenti atas tahqiq maqamul ubudiyah merealisasikan sifat perhambaan kita kepada Allah azza wajalla yang ialah tuntutan bagi arifin dan cinta bagi muhaqqiqin radhiyallahu anhum semua itu istilah-istilah orang -istilah, tasawuf lah, yang penting bagi kita nya kalau kita dah laksanakan tuntutan riyadhah ini mujahadah lawan nafsu kita ikut sunnah nabi dalam amalan insyaallah Allah Ta'ala akan buka kepada kita makrifah jalan menuju kepada keredaan Allah Azza wa Jalla. Amin ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita dari kalangan mereka ini. Tamaklah dalam ba akidah Sekarang kita berpindah kepada tajuk baru. Tulis. Tulis tajuk apa? Kewajipan menjaga perkara yang fardu. Dan memperbanyakkan amalan sunat dan menjauhkan diri dari perkara yang dilarang. Ah tiga perkara ni kena buat. Tulis awal. Wa 'alayka fara'idi wajtinail muharramat wal ikthari minan nawafil. Wajib jaga yang fardu, perbanyakkan yang sunat, menjauhkan diri daripada perkara yang haram. Dan atas engkau dengan menunaikan segala fardu. Allah Taala fardu wajib buat belakang dan menjauhkan segala yang haram dan membanyakkan daripada segala yang sunat nah, tiga benda yang kena buat perdu jaga sunat tambah haram tinggalkan maka bahawasanya maka bahawasanya engkau jika perbuat engkau akan demikian itu ikhlas kerana Allah yang karim nasaya dapat engkau atas sehingga-hingga hampir daripada Allah kalau kita buat tiga perkara ini Kita akan dekat dengan Allah Azza wa Jalla Dan, di, dan diberi pakai Atau engkau akan pakaian mahabbah Ini bahasa sastra Allah Ta'ala akan beri kepada kita Sifat mahabbah Yang jadilah pada sisinya Sekalian harakat Harakat itu segala gerak-geri kita Engkau Dan diam engkau Bagi Allah Dan dengan Allah dan iaitu pakaian wilayah. Mana orang yang nak jadi wali Allah, segala gerak kerja dia kan Allah. Bahkan pakaian khilafah, nak jadi khalifah di atas muka bumi, kita kena dekat dengan Allah. Dan sesungguhnya telah isyarat kepadanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sabdanya. Hadis yang diriwayat oleh Imam Al-Bukhari. Tulis Hadis ini diriwayat oleh Imam Al-Bukhari Nabi kita bersabda sallallahu alaihi wasallam Allah taala berfirman. Ha, nah, tulis itu. Hadis ini dia panggil hadis qudsi. Hadis apa ni? Hadis kursi. Allah berfirman Inna Allah taala qala ma taqarraba ilayya 'abdi Bishayin ahabba ilayya mimma aftaratu Tengok terjemahan. Artinya bahawasanya Allah Ta'ala berfirman ia pada hadiah kursi. Tiada mendampingkan diri kepada ku oleh hambaku dengan suatu amalan yang lebih kasih kepada aku dari melakukan perkara yang aku fardu kan nak dekat dengan Allah jaga hak fardu ni kita pergi Maya jumaah oh malah maya sunat kuat air terbalik yang kedua dari nomor dua wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba dan sentiasalah hamba-Ku mendampingkan diri kepadaku dengan melakukan amalan-amalan yang sunat hingga aku kasih akan dia kita ni nak suruh Tuhan kasih kita ke tak nak banyak buat sunat ni maya sunat berambak nah, tak, saw, tak tengok tak jeling lari macam mana nak Tuhan kasih ha, nah, jadi kita jangan lari kita kena buat fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi yadahu allati yabtishu biha warijlahul lati yamshi biha maka apabila aku kasih akan dia nisa'i aku adalah pendengarannya yang mendengar ia dengan dia maknanya kita dengar ni dengan dengan perkara yang diridai oleh Allah dan penglihatannya melihat ia dengan dia dan tangannya menampar ia dengan dia dan kakinya berjalan ia dengan dia artinya kalau kita buat benda ni Allah Taala kawal hidup kita semua pergerakan kita di bawah pertolongan Allah azza wajalla dan jika meminta ia nasyai aku beri akan dia maknanya orang ni mustajab doa orang yang takwa tinggi doanya mustajab dan jika minta berlindung ia akan daku nasyai aku melindungi akan dia dan tiada pergi datang aku pada sesuatu yang aku perbuat akan dia seperti pergi datang aku pada mengambil nyawa hamba aku yang mukmin yang benci ia akan mati dan aku benci akan kejahatannya dan keaibannya padahal tiada dapat tiada baginya daripadanya mengapa dia dia kata ni mengapa aku dak eh sebab asal lama dia tu nah jadi Allah kata mata fi syai aku ni rasa susah susah nak nak ambil nyawa sambo aku yang yang disayangi ni ha nah, gitulah maksudnya tapi bila Allah ambil nyawa orang tu cepat bertemu dengan Allah azza wajalla kita atas dunia ni baik setara mana pun Kalau bak mati tak mau Kau nak Kau nak mati Nak kata Say kata saya kata, say, kata say, mati Tak say Kau nak Say kata saya dia mari tak say buah lah nah, Jadi kita kena buat persiapan Mati tu nak mari Baiklah Tulis awal tamaklah terjemahan hadis dengan huraiannya Tulis hadis ini Riwayat Imamul Bukhari Imam Al-Bukhari Naknya hadis ni menceritakan kalau kita buat jaga yang perdu, perbanyakkan yang sunat, nasyaya Allah Taala akan bimbing kita, hidayah kita, semua pergerakan kita di bawah bantuan Allah Azza wa Jalla. Maka tilik olehmu. mu ha, dengar ni ya, awak. Fanzur rahimakallah. Maka tilik olehmu rahimakallah. Semoga Allah Taala bagi rahmat pada kamu. kepada barang yang terhimpun atasnya oleh hadis kudus ini daripada asrar rahsia-rahsia dan ma'arif ilmu-ilmu dan amati mana perhatikan olehmu akan barang yang mengisyarat ia kepadanya daripada daqaiq kehalusan makna wala ta'if perkara yang terkandung dalamnya dan barang yang sampai oleh hamba ini yang diberi taufik kepada mertabak ini yang maha besar yang jadilah padanya barang yang kasih yang akan dia itu mahbub dikasih oleh Allah Azza wa Jalla jadi mula-mula kita rasa susahnya nak ibadat tapi bila kita lama kita lawan nafsu kita riadah akhir sekali ibadat itu menjadi satu benda yang manis maksiat itu pahit dan barang yang benci ia akan dia itu dibenci di sisi Allah Ta'ala jadi kita akan benci maksiat sebab maksiat ini Allah Ta'ala tak suka kita pun tak suka. Ha. Lalu ni terbalik ni. Ha. Allah suka kita ibadat, kita pergi suka maksiat. Lai na'udzubillah. Melainkan dengan menunaikan barang yang memfardu yang akan dia atasnya. Dan membanyakkan olehmu daripada segala amalan yang sunat. Kerana menuntut takarub. Lelih, lelih, kuat Arab baru jadi. Menuntut takarub. Mana nak menghampirkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Siapa dia nak dekat dengan Allah? Kita nak dekat ke jauh? Eh? Nak dekat? Ha, nak dekat? Banyak ke ibadat. Maka bermula. Tengok tu saya kata. Maka bermula mendahulu pada usul jika ada bagi engkau hemah pada usul. Ha, sudah. Enggak apa dia pula awal musuh-musuh ni. Ha. Eh? Tulihan. Ha. Maka mendahulukan Artinya kalau kita nak sampai kepada Allah Azza wa Jalla Kita akan sampai tapi kita kena ada himmah Ada semangat mencari keredahan Allah Azza wa Jalla Itu himmatul usul Himmah kita nak sampai kepada Allah Azza wa Jalla uh, Kepada mertabak kamal, mertabak yang sempurna, dan gemar suka pada sampai kepada darjah laki-laki darjah laki-laki ditulis ini uh, darjah terrijal ya bahasa Arab ni kalau kita mah laki-laki jadi orang perempuan mah lah darjah terrijal nyur darjah yang tinggi sebab laki-laki ni semangat kuat nah, biasanya gitu orang perempuan lemah semangat tapi lo ni jangan semangat orang perempuan pada laki-laki pula tu Maka sungguhnya telah nyata bagi engkau jalan dan zahir bagi engkau cahaya tahqiq. Jadi kalau kita buat ibadat, Allah Taala akan buka jalan-jalan yang tersebut. Apa dia jalan? Wa'lam anna Allah <tuh> Taala qad ja'ala fadlahu wa rahmatahu fi nawafil Tulis. Tulis tepi kita tajuk dia kelebihan amalan sunat. Tulis apa? Fadilah amalan sunat. Itu di Dan ketahui olehmu bahawasanya, Allah Ta'ala telah menjadi ia dengan limpah kurnianya. Dan rahmatnya pada segala yang sunat itu, penampil, penampal, tulis. Maknanya ia menampal kekurangan-kekurangan dalam amalan fardu. Contohnya kita semaya zuhur. Dalam semaya zuhur ni banyak khayal. Koyak, tak apa khusyuk kita pun semaya sunat maka Allah Ta'ala ambil pahala sunat tadi ditampalnya salat zuhur yang koyak tadi ha, itu maksudnya menampal penempel Hai. penempel ke penampal kalau penampan ni tidak lain penam, penempel penampar penampal ha, penampung bagi barang yang jatuh daripada khalal khalal tu orang oh panggil apa, apa ni khalal mana tidak sempurna pada amalan fardu dan tetapi tiada ditempel khalal fardu melainkan dengan sunat kalau kita nak kalau kita nak suruh nak tampak yang fardu kita kurang sempurna kita kena buat banyak sunat daripada bagainya seperti sembahyang dengan semayang dan puasa dengan berpuasa. Ini tak jadi. Contohnya orang ni semaya tak usyuk. Dia pergi puasa banyak. Nak katik kata saja. La. Salat ditampal dengan salat. Kalau kita puasa Ramadan banyak lara. Kita banyak ke puasa sunat. Untuk menampal puasa Ramadan yang. Yang tercari. Makhruf. Orang tak kata. Terkoyak. Dan bermula perdu itu asal. Dan sunat itu. Ia mengikut baginya Jangan pula menjaga sunat Maya perdudak Mata pocik maya terawih Dengar cerita rah. Dia maya terawih tiap malam tak tinggal Tapi maya jemua oh, tak pergi Isya ya, dia pergi Kita kata ini pocik tak betul Betul ke pocik lagu ni Pasal apa tak betul Eh Jawab dia Sebab apa tak betul Dia jaga hak sunat Yang perdu dia cuai Fuh, baguslah halu ni. Insya-Allah kita doakan dia jadi lebai kampung yang besar nanti, insya-Allah. Nah. Kan nak lebai bandar eh? Nak alim. Semua kita nak alim belaka dak? Kata amin belaka. Nah, jadi ha maknanya puasa tanpa dengan puasa. Apa ni? Zakat contohnya harta kita kita tanpa dengan sedekah. dan bermula fardu itu asal dan sunat ia bagi mengikut baginya dan bermula mereka yang menunaikan segala fardu dan menjauhkan segala yang diharam dan tidak mengerjakan yang sunat itu lebih elok kelakuannya daripada ha dengar ni kategori yang pertama orang ni jaga fardu dia tak buat benda haram tapi dia tak buat benda sunat lebih elok kelakuannya dari mereka yang mengerjakan yang sunat dan jatuh ia pada mengkosongkan setengah daripada fardu. Hak ni buat sunat. Tapi apa ya fardu tak jaga, kita kata lak. Kita jaga hak fardu dulu. Maka takut olehmu akan diri kamu bahawa engkau berpaling daripada sesuatu daripada segala fardu kerana berbimbang, berbimbang tu makna sibuk. Kalau membaca kitab jawi tua-tua ni, berbimbang berbimbang tu hanya sibuk. Boleh terjemah sibuk. Kalau dia kata tak dapat tiada, Mesti Tulis tu Tak dapat tiada Letak Letak dia panggil syartah Aku ni ingat aku arak Syartah tu ni Apa dia panggil Sengkang dua tu Istilah ke apa Dalam bahasa Melayu Sengkang dua Apa Ha Ha Lepas tu tulis Tak dapat tiada Makna dia Mesti Sibuk Gapa sibuk ni Gapa sibuk ni Berbimbang, telah sibuk. Maka takut olehmu daripada berbimbang, cuai daripada yang perdu dan berbimbang sibuk dengan sesuatu daripada yang sunat. Maka berdosa kamu dengan sebab meninggal akan perdu dan tidak diterima oleh Allah Taala daripada engkau yang sunat. Perdu takwa sunat buat apel. Dan jatuh pada demikian itu mereka berbimbang berbimbang sibuk dengan belajar ilmu yang ialah pada haknya kelebihan dan meninggal ia akan berbimbang dengan mendapatkan barang yang ia atasnya daripada fardu pada zahirnya atau batinnya jadi orang yang sibuk dengan ilmu lain dia tak belajar pula ilmu yang fardu macam kita hari ini bak fekoh halah haran ni belajar tak belajar tak belajar kuat tapi juga duduk belajar ilmu tersawuh mertabak tu mertabak ni apa akan jadi jadi huru hara lah dia Uh, ini, ini maknanya kita kena utamakan ilmu yang utama ikut tartib dan mereka yang duduk ya daripada berusaha tak pergi belajar serta kuasa atasnya dia boleh pergi ngaji kerana berbimbang sibuk dengan segala yang sunat daripada jenis ibadat dan meninggalkan ia akan iyalnya apa dia iyal ia tu anak anak dia. Tulis anak anak isteri anak anak cucu dia. Menghulurkan tangan minta sedekah daripada manusia maka kias mu atas dua surah ini akan yang barang lain daripada keduanya daripada barang yang pada makna keduanya. Maknanya larangan kita sibuk kita di doa ibadat. Iktikaf di masjid tak balik-balik. Anak rumah tak ada makanan. Gimi tak dekah dengan orang. Kita kata lah, "Pak Cik, sudah maya, gi balik, Ambil cok cangkul, Gimnya menyakur cari. Cari apa-apalah, cari ubi, cari ikan, cari sayur. Hmm. anak rumah lapan. Eh, hey, aku nak ibadat. Lak. Ibadat apanya? Ibadat fardu sudah. Yang lain-lain kita halau dia keluar masjid. Kalau ada hak malah kita. Eh, eh. Nah, ini, ini. Sama juga tadi. Duk sibuk orang tinggal orang wajib. Lak. Dan ketahui olehmu. Ketahui olehmu bahawasanya engkau tidak akan sampai kepada berdiri dengan menjunjung akan barang yang fardu atas engkau oleh Allah mana kita tidak betul-betul melaksanakan yang fardu melakukan ketaatan dan dapat menjauhkan barang yang haram oleh Allah Ta'ala atas engkau daripada maksiat dan kepada beramal barang yang disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla daripada nawafil nawafil itu amal sunnah awak tulis yang mendekatkan engkau kepada Allah sebagai hampir melainkan dengan ilmu ha, tuan syekh kita kata kita nak ibadat ni kita nak buat benda molek kita nak buat benda baik mesti dengan ilmu kalau tak ada ilmu dia akan jadi kok kosih tak tahu kok ibadat tapi tak kena Nah ni banyak kita duduk perhati tengok kuat ibadatnya tapi tak betul. Ibadat dia tak ikut sunnah. Ibadat dia ikut orang je. Ha. Maka terjadi sebab apa? Sebab dia tidak belajar sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi anak-anak kita ni kita belajar ilmu bila kita nak ibadat kena tahu. Bila kita nak nak tahu halal haram kita ikut belajar ilmu fiqh yang dihuraikan oleh para ulama. Maka kata engkau menuntut ilmu kerana sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Tak bagi hawa. Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Berarti setakat tu ya. Setengah penceramah ni dia tambah lagi wa muslimah. Tak ada lapak muslimah dalam tu. Kita huraih diri kita apa? Bermula menuntut ilmu itu fardu ke atas di orang Islam. Laki-laki dan perempuan, masuklah tu. Eh hey, pandai-pandai lagi tambah lafaz hadis. Nah, no, tulis ha. Hadis ini sahih diriwayatkan oleh Ibnu Majah, Al-Bazzar dan Ibnu Abdul Bar dalam kitabnya Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi wal lafzu li Ibnu Abdul Bar. Hadis ini sahih. dan ilmu de, de, dan dengan ilmu engkau kenal keadaan yang wajib itu wajib ya, betul lah tu Tuan Syekh dengan ilmu kita akan tahu yang wajib itu wajib yang wajib itu wajib dan yang sunat itu sunat dan yang haram itu diharamkan macam mana kita nak tahu benda haram kalau tak belajar, tak belajar. dan engkau ketahui kaifiat tulis awal kaifiat mana cara-cara Menunaikan yang wajib Dan memperbuat akan yang sunat Dan meninggal akan yang haram Maka apabila adalah pekerjaan Seperti yang demikian itu tak dapat tiada Hai mari dah Apa dia maksud tak dapat tiada Mesti Dan pekerjaan seperti itu Tak dapat tiada mesti daripada ilmu Dan tidak terkaya ah sudahlah tak terkaya ni maksudnya tak memadai tak cukup tak boleh lepas bagi engkau daripadanya daripada ilmu dan atasnya atas ilmu dan atas beramal dengan dia tempat berkeliling saadah engkau pada dunia dan akhirat jadi kalau kita nak bahagia dunia bagi akhirat kita kena belajar ilmu ketahui olehmu hai dengar ni aku nak ya, nak tak baca pun dah lagi tak kalau baca kan nyesuka di budak bacalah di ketahui olehmu bahawasanya mereka yang beribadah akan Allah Taala dengan ketiada keti keti ilmu adalah mudarat yang kembali atasnya dengan sebab ibadahnya lebih banyak daripada manfaat yang hasil baginya dengan dia orang ni kuat ibadah tapi tak ada ilmu banyak mengaruh daripada yang betul dan berapa banyak daripada orang yang beribadat sesungguhnya memenak ia akan dirinya pada ibadat penak diri tak boleh pahala atap boleh dosa lagi seperti kaki-kaki ibadat hok yo ni oh pelik-pelik ya, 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 oh, lalu ni dalam youtube padahal serta demikian itu mengekai atas maksiat melihat bahawasanya taat atau tidak maksiat dia kata dia taat tapi sebenarnya dia maksiat ha dan telah menghikayat oleh Syekh Al-Arifillah Ibnu Arabi dalam kitabnya kitab dia nama Futuhat. Tadi kita dah sebut dalam sesi yang lepas Ibnu Arabi, maaf. Tak ada alik lain eh? Muhammad bin Arabi. Ha, kalau kata Ibnu Arabi Al-Maliki, Muhammad bin Arabi ahli sufi yang kontroversi. Kitab dia Futuhat ni tak boleh dibaca oleh orang awam. Kalau baca kebengongan kita. Jangan baca. Kalau menjumpa jangan beli. Dia kata apa? Dia cerita. Tak tahu cerita betul ke tak ni. Daripada seorang laki-laki daripada ahli alah ahli Gabriel, ahli Maghrib. Ah, bahaya cerita dia ni. Min Ahlil Maghrib. Dengan merokum, ahli Maghrib. Dengar dia orang Morocco marah ni. Bahawa dia adalah banyak bersungguh-sungguh ibadat. Dia ibadat kuat. Dan dia membeli seekor donkey. Hemar Hemar betina dia panggil Hemar Kena donki Macam mana boleh kena donki Awak tak pernah tengok Mana tengok donki Tak ada sini ha, Macam mana boleh kena Dalam kata Ya Tengok kata Donki ni bodoh binatang yang bodoh Lepas tu tak boleh makan dia Kalau makan pas kita bodoh Tak makan dia pun bodoh dah ha. Tengok Baik Orang ni ahli ibadat Dia pergi beli donki doki betina dan tidak istiqmal akan dia pada suatu tidak istiqmal akan dia pada suatu wala yastamil dia tak guna biasa donki ni untuk akak barang untuk nak monggah barang-barang gitu kita naik ke jalan dia tak guna apa donki tu orang kata dia beli apa apa donki dia ni ni tak guna ha. maka bertanya akan dia oleh manusia eh mau beli apa donki ni Aku tak pernah tengok mu naik, tak guna awak angkat barang. Macam kita beli motosikal, sebek situ. Ha, baik bagi kau kan? Berkata ia, dengar ni. Ina'udzubillah. Berkata ia, tidak aku menahani, tidak aku bela donki ni. Melainkan supaya aku melihara dengan dia, akan parah aku daripada berzina. Dia tak segi zina dengan orang. Dia kena kenak ke donki. Allahuakbar. Allahuakbar dan adalah ia tidak mengetahui akan haram jimak dengan donki dia ingat ke haram dengan orang je ya? dengan donki tak apa eh pak cik berat tak pak cik ni ha maka kalau mengetahui akan dia dengan haramnya takut ia dan menangis ia akan sebagai menangis yang sangat intaha al hikayatu bi ma'naha ada lagi cerita lain nak dengar kata saya budak ni cerita karut nak dengar lah orang ni ahli ibadah yang masuk dalam gua nak bertapa ni pokok tasbih besar masuk-masuk dia terpijak seko tikus ya mampu tikus dia apa sedih istighfar ya rabbi aku bunuh makhluk mung aku mari nak ibadat terbunuh makhluk dia pun nak taubat kalau awal ni kita tejak tikus kita nak taubat buat kena kamu hak ngaji pondok ni. Nak tobat dia buat kena. Ha? Kau ni. Buat kena. Gi tanah lah. Mampu dia tu. Dia pergi ambil tali, dia tangkut tekok. Dia semaya dengan tiku. Dia semua dengan tiku lah kau. So sah kata tak sah semaya dia? Ha, ni cerita orang okay, bodoh. Nak ibadat tak ada ilmu. Bahaya ke tidak? Ha. Nak dengar lagi cerita? Cerita hak ni tak lah hak ni dia baru belajar tiga orang uh, baru masuk Islam belajar maya sudah belajar maya masuk waktu ustaz kata kita solat sekarang maya tiga orang jujur Allahu akbar tikus lalu atas piuk eh tikus kau sorang itu kata Orang yang kedua kata diam guru marah Orang yang ketiga kata muja aku tak cakap Ha kau nak kau. So so, sama so, tiga orang ni. <laughs> tak so berlakon so, sebab so, kecil belako. Ha, panggil bahayanya tak ada ilmu. Bolah banyak lagi cerita Aku cerita pasal curah budak ni, malam ni. Ha? Baik. Hai kita tengok cerita ni. Dan lazimkan atas engkau dengan kaifia Tulis Tulis tepi kita Mesti belajar cara-cara nak ibadat mesti mempelajari cara-cara nak ibadat kalau kita tak belajar cara nak ibadat ni ah jawabnya kita akan buat sepo geng-geng tikus lah ni ada lagi cerita tikus lain banyak lagi tapi tak boleh lah takut budak-budak ni tak habis kita pula dia kau nak dengar lagi apa <tuh> <tuh> baiklah yang pentingnya dalam kitab ni kata kita wajib dan lazimkan atas kau bahawa engkau belajar dengan kaifiat dengan cara-cara mengerjakan sesuatu yang wajib itu. Ha. Maka tiada wajib ia melainkan pada ketika menghendaki mengerjanya. Mana ilmu yang wajib kita buat? Kita belajar ilmu yang kita nak buat sekarang. Lepas ni kita sudah masuk Islam. Hak wajib kita mula-mula apa? taharah, solat belajar itu dulu. Contohnya orang yang baligh kalau dia belum baligh wajib ke tak wajib bagi dia? Tak wajib lagi kan? Elok kita ajar dia semaya. Ha. Maka mereka yang balik ia pada bulan Muharram masalah adalah wajib atanya bersegera bahawa belajar ia akan makna dua kelima syahadah. Mukna belajar belajar akidah dulu. Belajar apa eh? Belajar akidah dulu. Dan bertutur dengan keduanya. Ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. Dan belajar akan wajib sembahnya lima waktu. Dan barang yang wajib daripada mengetahui akan segala rukunnya. Dan segala hukumnya. Jadi kita kena belajar sebab semaya wajib lalu dah dan setengah daripada yang wajib atasnya bahawa mengetahui akan wajib puasa dan zakat dan haji dan lain daripadanya daripada segala yang wajib aini Tulis ialah fardu ain dipanggil wajib aini ni fardu ain yang mesti diketahui oleh setiap orang ha itu makna fardu ain jangan orang, -orang pahal wajib ayin, wajib ayin. Dia panggil wajib aini wajib aini dipanggil fardu ain kalau ni kalau kata fardu ain orang kata ilmu budak-budak ai pena Maknanya ilmu fardhu ain wajib kita belajar. Taharah, solat, puasa, haji, zakat dan mengetahui akan haram zina. Haram minum khamar, khamar itu apa? Dan mengambil harta orang dengan batil dan lain daripada segala yang diharamkan yang bangsa syarak. Jadi semua benda benar kita kena tahu. Dan tetapi tiada wajib atasnya bahawa belajar kai pihak puasa dan haji Melainkan pada ketika datang Ramadan Dan menghendaki mengerjakan haji Dan tidak wajib kai pihak zakat Melainkan hingga milik ia akan barang yang ia hendak mengeluarkan zakat Dan datang waktu mengeluarkan zakat Wallahu a'lam ha. Itu dia panggil ilmu ain. Kita kena belajar ikut ikut apa yang kita nak buat nah, kalau contohnya kita tak ada duit tak belajar buat zakat tak apa zakat berapa mau miskin sekarang ni baru boleh safar boleh rumit awal tak belajar buat puasa tak apa lagi nah, mari, mari boleh syabat esok nak belajar buat puasa nah, itu dia panggil belajar mengikut tahap kalau tidak kita berdosa sebab apa sebab kita tidak apa ni mempelajari perkara yang wajib dipelajari Allahu akbar Baiklah. Kita break setakat itu dulu. Tulis. Wal muharramat. Segala perkara yang haram. InsyaAllah kita akan sambung. Dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wabihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyina muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته